Okey, Assalamualaikum dan salam sejahtera murid-murid. Jadi yang ni meiosis ni barulah video terakhir kita, okey. Video terakhir kita untuk kelas sains hari ni. Okey, sebelum cikgu bagi kamu latihan, nanti latihan cuma ada 2 muka surat saja soalan. Okey, jadi kita tengok meiosis pula kali ni. Okey, tadi kita sudah belajar tentang mitosis kan? Sekarang kita akan belajar meiosis. Lepas tu cikgu akan bagi summary. Okay, I will give you summary. Apa beza dia, apa kegunaan, kepentingan, what's the importance of this mitosis and meiosis. So we're going to learn about meiosis first. Okay. So kita tengok sini. Kalau macam tadi cikgu ada ajarkan mitosis, kamu ada Pak Mat. Masih ingat? Pak Mat. PMAT ataupun Pak Mat. Tapi, okay, apa yang beza tentang kamu punya meiosis ni adalah P ni ada 2 kali, okay. M ni pun ada 2 kali, A ni pun ada 2 kali, T ni pun ada 2 kali. Okay, tu beza dia Pak Mat dengan Pak Mat si mitosis dengan Pak Mat si meiosis ni. Sebab Pak Mat meiosis ni dia ada P1, dia ada P2. Tu maksud cikgu untuk Pak. Okay. Lepas tu M dia ada 1, dia juga ada M2. Okay. A pun dia ada 1, dia ada A2. Okay. Untuk T pun dia ada 1, dia ada T2. Okay. So maksudnya si meiosis ni, okay, dia sudah bahagi 1 kali. So maksudnya dia ada 1 sel, nanti dia akan bahagi, dia akan jadi 2. Lepas tu untuk fasa yang pertama. Untuk P2, M2, A2, T2, ni dua-dua sel ni dia akan membahagi lagi, last dia akan jadi 4. Okay, sebab itulah beza dia. Kalau kamu tengok nantilah cikgu ajar. Okay, mitosis cuma akan ada 1, dia akan terpecah jadi 2. Okay, kalau meiosis dia ada 1, dia terpecah jadi 2 sel. Lepas tu dia akan terpecah lagi balik, dia akan ada 4 sel semuanya. Okay. So, dia punya anak sel ada 4 untuk meiosis. Kalau mitosis, dia ada 2. So, this means for mitosis, you will have 2 daughter cells. And for meiosis, you will have 4 daughter cells. Sebab, why? Because this meiosis, dia akan divide 1 kali. Dan dia akan divide lagi kali kedua. So, maksudnya, mula-mula 1 ni dia terpecah jadi 2. Lepas tu terpecah lagi, dapatlah 4 untuk meiosis. Okay. Cikgu harap kamu faham. Tapi kalau kamu tidak faham, kamu boleh tanya cikgu. Okay. Jangan malu-malu, tanya cikgu apa-apa. Okay, jadi kita tengok satu-satu. So, ni kamu memang selalu kena hafal Pak Mat ni. Okay, so kita tengok yang Pak dulu. P dulu kita tengok. So, kita ada P1 dan okay, P2. So, untuk buka surat slide yang ni, kita tengok dulu P1. Okay, so P1, kamu tengok sini, dia cakap, kromosom menebal. Okay, kamu masih ingat tak kromosom? Kromosom maksudnya dia ada 2 kan? Okay, ni adalah kromosom. Kalau kromatid, dia ada 1 sahaja. Okay, so, apa tadi? So, kromosom menebal. Okay, so your chromosome, it will thickens. Okay, your chromosome yang ni, they will thickens. Ataupun dia akan menebal. And then, dia akan jadi pendek. Okay, it will become short. Okay, so the chromosome homolog berpasangan untuk membentuk bivalent melalui proses sinapsis. Okay, so it will form a pair. It will form bivalent through synapsis process. Okay, dia akan form bivalent melalui synapsis process. Okay,
And then setiap pasangan kromosom terdiri daripada 4 kromatid tersebut. Okay, berlaku proses pindah silang iaitu pertukaran segmen DNA antara kromatid yang tidak seiras. Pindah silang berlaku di kiasma. Okay, so ni you have to remember crossing over, which is the exchange of DNA segment occurs between non-identical chromatids. Okay, crossing over happen in kiasma. Okay, so you have to remember, ni kadang dia akan tanya ni. Okay, ni kamu kena hafal. Dia akan tanya selalunya dalam soalan. Okay, dalam soalan objektif. Okay, jadi kalau kamu tengok sini, apa maksud dia? Berlaku pindah silang. Okay, crossing over. So, for example, cikgu ada satu kromosom. And then, cikgu ada lagi satu lagi kromosom. So, I have two chromosome. So, this crossing over will happen. Maksudnya, yang biru di sini, dia akan melekat ke sini. And yang ungu, warna ungu dekat sini, dia akan melekat ke sini. Maksudnya, dia crossing over, dia pindah silang. Okay, macam mana jadi dia adalah, kalau kamu tengok sini, you have, sini contoh. Kromosom tu dia akan pindah silang. Okay, so dia akan bercantum sekejap, supaya dia boleh berpindah. So, dia akan pindah dekat sini. Okay, dia pindah dekat sini. Yang purple akan pergi ke biru, biru akan pergi ke purple. Okay, yang purple akan pergi ke biru, biru akan pergi ke purple. So, kalau kamu perasan ni, sama kan? Sama je kan? Tapi kalau kamu perasan di sini, dia sudah tidak sama. Ni, dia tidak sama sudah. Kalau kamu nampak dalam gambar ni, dia tidak sama because you already have crossing over. Dia akan berpindah. Tapi nanti jangan risau, cikgu ada video juga last cikgu akan kasih tunjuk. Okay, tapi paling senang, they have crossing over dekat profes. Okay, dia ada pindah silang dekat profes. So maksudnya kamu ada satu kromosom and then kamu ada satu kromosom yang lain lagi. Okay, dia akan pindah silang. Jadi dekat bahagian ni dia akan bertukar. Satu pergi kiri pergi kanan, kanan pergi kiri. Okay, ataupun purple pergi biru, biru pergi purple. Kenapa dia mau bertukar? Dia mau bertukar supaya nanti contohlah kan, kalau orang tu ada anak contohnya. Kalau dia tidak bertukar dekat sini, nanti anak dia semua sama saja. Semua sama. Kalau mata bulat atau 10. Kalau hidung mancung lah 10. Tapi sebab kita ada crossing over, we have this crossing over, this means you have variation. Okay, kamu ada variasi. Itulah rupa kamu bukannya 100% sama dengan adik kamu. Bukannya rupa kamu 100% sama dengan abang kamu. Okay? Kalau kita tidak crossing over, nanti muka abang kamu sama 100% dengan kamu. Kamu tengok adik kamu, sama juga muka. Okay, jadi kita tidak mau. Kita mau ada variasi. Kita mau ada variation. Sebab itulah, kalau keluar anak, soalnya kalau dia ada 4 anak, 5 anak kan, kamu akan nampak anaknya lain. Dia ada sama memang seadik-beradik, tapi dia bukannya 100% sama. Why? How this thing happen is because ni crossing over ataupun pindah silang. Because for humans, kamu tidak mau sama saja. Kalau tidak nanti kamu jalan-jalan pergi shopping, kamu tengok sama muka kita. Dan jalan-jalan sama lagi. Lepas jalan-jalan sama lagi. Kan kita tidak mau benda itu berlaku, kita mau ada variasi. Sebab itulah kalau kamu jumpa orang ni, lain. Hidung dia mancung. Kamu tengok ni, lain. Mata dia besar sikit. Kamu tengok ni, lain. Dia punya, mungkin dia punya jaw tajam sikit. Okay, so you have variation. Bukannya kamu tengok orang, sama muka. No. Okay, so itulah kamu mesti ada pindah silang ni. Okay, dia berlaku dekat meiosis sahaja. So, apa cikgu cakap tadi? Dia ada kaitan dengan sel seks kan, iaitu macam contohnya ovum ataupun sperm. Okay, jadi kita mahu ada variasi. Dia beza dengan mitosis. Mitosis sama saja dia punya sel. Kalau contohnya dia bahagi sel untuk kaki, sama saja sel kaki tu. Tidaklah tiba-tiba kamu nampak kaki kamu sebelah purple, sebelah biru. Kita tidak mau macam tu. Kita mau sama. Jadi kalau dia bahagi, contohnya kulit kita putih, putihlah saja kita punya kaki. Dari atas sampai bawah. Okay, so, sebab yang untuk mitosis,
kita mahu sel sama. Tapi kalau untuk meiosis, dia adalah pasal cells yang ada kaitan dengan persenyawaan, fertilization. So you don't want to have similar with others. Okay. Jadi kalau kamu tidak faham, boleh tanya cikgu. Okay, so kita ada second, kita ada M. Okay, Pak Mat. So kita tengok M yang pertama. So P sudah, M yang pertama pula. So M yang pertama, kalau kamu tengok sini, your chromosome homolog beratur di satah khatulistiwa. Okay, maksudnya dia dekat tengah-tengah, dia dekat middle. So M ni middle lah paling senang. Okay, M ni middle. Maksudnya dia berada dekat tengah-tengah. Okay, Pak Mat kan. So si Mat ni iaitu M ni metaphase, dia berada dekat middle. Okay, dia akan menyusun dekat equator plane, middle ataupun di satah khatulistiwa. Okay, then kamu juga ada anaphase. Okay, anaphase ataupun anafasa yang pertama. Okay, kita ada Pak Mat. Dan lupa ni selalu masuk dalam objektif. Okay, so kita tengok Mat pula. Anaphase pula. Okay, so kamu tengok sini, gentian gelendung mengecut dan memendek. Kromosom homolog terpisah dan bergerak kutub bertentangan. Okay, so kalau kamu tengok sini, kan tadi dekat Mat, okay, dia sudah di tengah-tengah. Dekat anaphase, dia akan pergi satu kiri, dia akan pergi satu kanan. So, in anaphase, okay, in anaphase from this middle, metaphase M, middle, your chromosome will move to the left and one will move to the right. Okay, they will go to the opposite poles. Dia akan pergi ke khatulistiwa yang berbeza, kutub yang berbeza, satu kiri, satu kanan. Okay, so kita sini ada telophase pula. So, telophase ni maksudnya, okay, telophase ni adalah di mana dia sudah start buat dia punya bulat-bulat ni. Kamu punya nukleus, dia start sudah buat. Okay, so ni adalah tugas di telophase. Dia akan start sudah buat nukleus, pembentukan nukleus. Kenapa? Sebab nanti kamu ada cytokinesis. Okay, so cytokinesis tu yang akan kasih pisah. Dia akan kasih pisah, and then last kamu ada dua. Okay, kamu ada dua sel. So, telophase ni dia start sudah buat kamu punya ni, nukleus. Dia start sudah buat nuclear membrane kamu. Supaya nanti dia bersedia-sedia, and then bila cytokinesis happen, kamu punya sel akan terpisah jadi dua. Okay, that's the reason why dia sudah kasih ready supaya nanti tinggal putus. Okay, tinggal belah jadi dua. So, your cytokinesis in the telophase, it will make the cell ready. Okay, ready to be divided into two through cytokinesis. So, kamu ada satu kan. Then, nanti dekat kamu punya telophase, dia akan start sudah. Okay, dia akan start sudah buat cell membrane. Okay, nuclear membrane. And then, dia akan putus dekat tengah-tengah melalui ni, your cytokinesis. Then, you're gonna have 1 and 2. So, 2 adalah Pak Mat, tapi yang first punya phase, yang pertama. Okay, so kalau ni kamu kena hafal lah. So, dekat meiosis, kamu ada sudah dua. Okay, kamu ada sudah dua sel. So, kita start dengan dua sel. Okay, faham? So, kamu ada Pak Mat tu, tapi sekarang kita akan tengok Pak Mat yang kedua. So, dia start sudah dengan kamu punya dua sel. Okay, dia start sudah dengan dua sel. So, tadi kita bisa dapatkan dua. Okay, dapat dua sel. So, kita akan tengok pula yang kedua. So, kita tengok P prophase, the second prophase. Okay, so dia start lagi balik. Kromosom menebal, memendek. So, your chromosome will be thickened and shortened again. Okay, thickened and shortened again. And then, your membrane nucleus pula menghilang dan gentian gelendung terbentuk semula dalam kedua-dua anak sel. That means, kalau kamu tengok sini, okay, sama macam prophase yang pertama. You will get chromosome will be thick and shorter. Okay, kamu akan dapat kromosom yang tebal dan juga pendek. And then dia akan start lagi balik ada ni, spindle fiber. Okay, your spindle fiber ataupun gentian gelendong. Okay, kamu ada spindle fiber.
Kenapa dia mau buat ada spindle fiber? Supaya ni, dia boleh tarik. Dia boleh tarik si kromosom ni terbelah dua. Okay? So, maksudnya dekat yang profes ni, dia kasih ready dua sel ni supaya nanti di metaphase kamu akan kena tarik. Okay? Sel tu akan kena tarik pergi, sel tu akan berada di tengah-tengah sebelum dia kena tarik pergi kiri dan kanan. So, profes ni maksudnya dia kasih ready kamu punya sel supaya nanti di metaphase dia will be in the middle. M for middle, and then anaphase barulah dia akan terpisah. Pergi kiri satu, pergi kanan satu. Okay, so sama saja, tapi dia berulang kali kedua. Okay, so ni maksudnya profes ni dia kasih ready. Macam contohnya macam ibu dia kasih ready kamu bekal, dia setrikakan baju. Nanti tinggal lagi masuk dalam kereta, hantar kamu terus pergi sekolah. Okay, jadi profes ni dia boleh kira macam dia kasih ready. Dia kasih ready sel ni supaya dia kromosom dia berada di tengah-tengah, in the middle metaphase, and then it will separate, okay, in the anaphase. Okay, jadi kalau kamu tengok sini, dia sudah ready ni, dia sudah ada spindle fiber ataupun kamu punya gentian gelindung. Dia sudah kasih ready, sudah di profes. So in metaphase, macam cikgu cakap tadi, metaphase means middle, kan? Middle, jadi you ni. Kamu kena ingat dia beratur di sata khatulistiwa, dia di tengah-tengah, okay? Equator plane, in the middle, okay? Dia dekat ni, middle ni. So itulah nama dia, metaphase. M for middle. Okay, then you gonna look sini anaphase ataupun anafasa. Okay, macam cikgu cakap tadi, dia sudah berada di tengah-tengah. Bila dia berada di tengah-tengah ni, si anaphase ni dia ready, dia tarik. Okay, dia akan tarik pergi satu kiri dan satu kanan. So in anaphase, okay, in anaphase your chromosome or your chromatid will be separated to the opposite poles. One to the left, one to the right. Okay, kalau kamu tengok sini, kan kita ada dua. Okay, kita ada kromosom. So, bila dia tarik satu sini, kamu akan nampak dia dekat anaphase, kan? Okay, dekat anaphase kamu nampak dia daripada kromosom tadi, dia akan kena tarik satu pergi kiri, satu pergi kanan. Okay, jadi kalau kamu nampak sini, dia terpisah sudah. Dia tidak lagi jadi kromosom. Kalau satu, apa cikgu cakap tadi? Kalau satu, dia akan jadi chromatid. Okay, so ni kromosom dia terpisah. Satu pergi kiri, satu pergi kanan, jadilah si chromatid. Okay, it will become just one. Okay, just single chromatid. Lepas dia terpisah. Yang ni kamu kena hafal. Why? Dia akan tanya selalunya dalam objektif. Okay, so macam biasalah. Lepas dia sudah pergi kiri, kanan, opposite poles, you have your telophase. Okay, we dapat mat. Jadi senang saja menghafal. P ni dia kasih ready. Supaya your chromosome dekat M, dia boleh align in the middle. Okay, dia boleh pergi dekat tengah-tengah. And then dekat anaphase, barulah dia akan pisahkan. Satu kiri, satu kanan. Okay, and dekat T pula, telophase, dia kasih belah. Okay, dia kasih belah. Dia kasih ni. Dia kasih belah supaya yang dapat dua, yang dapat sini pun dua. So, 2 campur 2, kamu dapatlah 4. Okay. Jadi, kalau tidak dapat, nanti cikgu ada video. Takut kalau kamu confuse kan, cikgu ada video, nanti cikgu kasih jelas lagi lah. Okay. Jadi, kalau kamu tengok sini, si dekat telophase, okay. So, anaphase sudah pergi kiri, sudah pergi kanan. They will go to the opposite poles. Okay, they will go to opposite poles. One on the left, one on the right. Okay, they will go to your spindle fiber. Okay, ataupun gentian gelindung. Okay, so then kamu ada paling last adalah telophase. So, telophase ni macam biasalah. Kamu akan start ada nuclear membrane. Okay, kamu akan start dengan nuclear membrane. Why? Because kalau kamu tengok tadi yang first, kamu ada nuclear membrane.
So, kalau kamu start dengan nuclear membrane, mestilah habis dengan nuclear membrane juga kan. Okay, jadi kamu dekat telophase, kamu start sudah ada nuclear membrane. Okay, and then dalam telophase tu juga kamu ada cytokinesis. You have cytokinesis. Why? Apa tu cytokinesis? Dia akan kasih putus. Okay, dia akan kasih putus kamu punya sel, bahasa paling mudah, and then dia akan jadi dua. Dia akan jadi dua. So, kamu ada dua sini, ada dua sini. Okay. So, kalau at the end of mitosis, okay, kalau dekat mitosis, dia kan satu kali saja kan? Satu kali saja. Dia ada PMAT, tapi dia cuma ada satu kali je. So, dia akan terpisah. Last, dia dapat dua. Ni dekat mitosis. Okay. Tapi, kalau kamu punya meiosis, dia ada dua kali. Okay, dua kali. So, apa beza dia dengan si meiosis dengan mitosis ni? Meiosis, dia akan pisah. So, dapatlah dua. Tapi nanti dia akan pisah lagi. Okay, so dapatlah, dia akan pisah lagi, dapatlah 4. Okay, so, inilah beza mitosis. Kamu dapat 2 daughter cell, 2 only. Meiosis, kamu dapat 4. 4 daughter cell. Okay, jadi apa beza dia? Kenapa kita mau ada mitosis? Kenapa kita mau ada meiosis? So, mitosis ni sebenarnya, okay, mitosis ni sebenarnya kalau kamu tengok, dia adalah dia kasih pisah. Okay, dia kasih pisah. Contohnya sel-sel dalam badan yang tidak kaitan dengan seks punya sel. Contohnya tidak kaitan dengan ovum, tidak kaitan dengan sperm. Okay, jadi contohnya kalau kamu ada luka, ataupun kamu ada sel yang rosak, okay, dalam badan kamu. So, mitosis tugas dia adalah dia duplicate. Dia kasih buat banyak-banyak supaya dia boleh kasih ganti yang rosak. Okay? Contohnya macam bateri kereta. Mestilah kamu beli bateri kereta yang sama. Takkanlah kamu ada kereta Myvi contohnya, tapi kamu macam, saya maulah guna bateri BMW. Dia tidak boleh start juga enjin tu. So, mitosis tugas dia tu. Kamu punya badan, mitosis, dia duplicate yang sama saja. Why? Because contohnya kalau ada sel yang rosak, damaged cell, you can repair. It's the same cell yang sama, dikasih baiki saja. Okay? Lepas tu, lagi contohnya untuk membesar. Proses pembesaran ataupun growth. Contohnya, contohnya there is baby. So, a baby will become teenagers. Teenagers will become a full complete adult. Macam mana dia dari kecil jadi besar sikit, jadi besar sikit, jadi besar sikit? Mitosis. Dia buat sel, banyak-banyak sel supaya kamu boleh membesar. Daripada baby kecil tu, tutup-tutup, tiba-tiba jadi full complete adult. Okay, kalau meiosis pula yang cikgu ajar ni, okay, ni meiosis. Apa tugas si meiosis ni? Okay, so tugas si meiosis ni sebenarnya adalah dia ada kaitan dengan sex cell. Okay, so maksudnya sel yang ada for fertilization, persenyawaan. Contohnya ovum dengan sperm. So, tugas meiosis ni adalah supaya you have variation. Kamu ada variasi. Sebab itulah kamu ada crossing over. Okay, sebab itulah kamu ada crossing over. Dia mau bertukar dekat sini. Bila dia bertukar dekat sini dengan dekat sini, contohnya dia bertukar, maksudnya kalau kamu jumpa orang, lain rupa dia, rambut kuning, mata hitam. Kamu jumpa lagi orang, ni ada mata mancung, hidung mancung. Kamu tengok lagi orang, ni mata dia warna biru. So, itulah maksudnya meiosis. So, when you have, contohnya, there is human, kamu semua beza-beza. There is variation. So, itu yang paling penting untuk meiosis. Okay, satu lagi, contohnya, okay. Jadi, kalau kamu tengok lagi, contohnya si meiosis ni adalah selain daripada dia menghasilkan variation, okay, dia juga hasilkan gamet. Kan cikgu cakap tadi, so gamet ni, okay, so gamet ni dia hasilkan gamet G-A-M-E-T-E. Tambah E je untuk Melayu. Dia hasilkan gamet. Contohnya ovum and juga sperm. Okay, dia kaitan dengan sel yang ada kaitan dengan sexual. Okay, so ovum dan juga sperm. So, dua lah yang paling penting untuk meiosis. Satu, variasi.
Supaya kamu tidak jalan-jalan mall, sama muka kita, beda. Okay, satu lagi gamet, iaitu ovum dan juga sperm. So ni adalah yang paling penting untuk meiosis. Okay, jadi cikgu ada video. Okay, cikgu ada video untuk mitosis dan meiosis. Apa diorang punya beza. Okay, mitosis and meiosis punya comparison. Okay, jadi kita tengok sini. Okay, so sini you have ni paling kamu kena hafal. Okay, Pak Mat. Okay, si PMAT ni kamu kena hafal PMAT. So apa beza dia dengan si mitosis adalah mitosis dia cuma ada satu tu saja, PMAT. Tapi kalau meiosis dia ada P1, M1, A1, T1, P2, M2, A2, T2. Okay, jadi kamu tengok lagi sini. Okay, first kita punya mitosis and meiosis. Okay, so kiri adalah mitosis, kanan adalah meiosis yang cikgu baru ajar tadi. Okay, so beza satu mitosis, satu meiosis. Okay, kalau kamu tengok sini, apa beza si profes? Apa beza si mitosis dengan meiosis? Okay, kalau kamu tengok sini kan, dekat sini satu saja dia punya kromosom. Yang ni dia ada dua. Itu beza dia. Kita yang first. And then kalau kamu tengok, tu ada dua. And kalau mitosis dia cuma ada satu saja. So same size homologous pair. And ni kamu tengok dia ada crossing over. Okay, maksudnya biru pergi sini, kuning pergi sini. Okay, so maksudnya dia tukar. Dia ada crossing over. Why? Because we tidak mau ada rupa yang sama. Okay, and then apa lagi? Kejap. Tu ni crossing over. Macam ni lah crossing over tu berlaku yang di kanan ni. Dia akan melekat and then dia akan pindah. Crossing over ataupun silang. Macam tu lah kawan punya silang. And then dekat metaphase M pula, you have kamu punya ni. Dia berada di tengah-tengah. Okay, sini dia berada di tengah-tengah, middle. Okay, macam dia tulis tu M, middle. Okay, sama juga dengan metaphase yang kedua, M, middle juga. Okay, and then dia akan ready untuk berada di ni. Tapi beza dia adalah ni. Dia ada dua di metaphase, di meiosis, and dia cuma ada satu pair sahaja di mitosis. Inilah beza dia. So dia akan kena tarik ke opposite poles dalam anaphase. Okay, ini dalam telophase dia akan ready, dia akan ada nuclear membrane. Okay, dia akan ada nuclear membrane supaya sel tu ready. Nanti bila ada cytokinesis dia akan terputus. Okay, dia akan terputus dekat bahagian cytokinesis and kamu akan dapat dua sel, both for mitosis, both for meiosis. Dan habislah untuk mitosis. Sama saja. Contohnya kalau kamu ada sakit, so samalah dekat, contohnya kamu punya sel yang rosak dekat kaki, sel kaki tu semua sama aja. Kalau ada beza nanti kamu akan tiba-tiba kaki sebelah kuning, kaki sebelah hitam. Okay, so tidak mau. Untuk mitosis sama. So meiosis dia continue sebab dia ada P2, M2, A2, T2. Okay, dekat M cikgu ada ajar dia akan berada dekat middle. Kan M for middle. Okay, it will be in the equator. Okay, dekat khatulistiwa. And then kalau kamu tengok lagi dekat telophase dia ready, dia ada nuclear membrane. Okay, dia ada nuclear membrane and then cytokinesis dia akan kasih pisah jadi 4. Okay, jadi ni adalah yang paling ketara. Okay, ni adalah yang paling ketara. Kalau kamu tengok sini dekat kanan, okay, dekat kanan kamu punya meiosis yang cikgu berajar ada 4 daughter cell. Dekat kiri you have mitosis 2 sahaja daughter cell. And then kalau kamu tengok sini ni,
crossing over. Kamu nampak? Crossing over. Jadi warna-warni, ada kuning, ada purple. Tapi kalau meiosis, dia dah crossing over langsung. Mitosis langsung tidak crossing over. Okay. And then lagi dia cakap ni, okay, dia untuk produce, macam cikgu cakap tadi, dia adalah untuk produce gametes. Okay. Dia produce gametes ataupun dia punya sperm and also ovum punya sel. Okay, so ni adalah function of meiosis. Produce orang punya egg cell, ovum and juga sperm cell. Okay, jadi kalau kamu ada apa-apa soalan, okay, jadi kalau kamu ada apa-apa soalan, kamu boleh tanya cikgu. And cikgu ada latihan macam biasalah. Okay, cikgu ada latihan. Okay. So this is kamu punya latihan. Hanya 2 sahaja soalan. Okay. Jadi kalau kamu ada apa-apa soalan, kamu boleh tanya cikgu. So arrange the stages ni macam contohnya J, M, L, K contohlah kan. So yang lain-lain kamu tahulah isi dalam ruang kosong. Okay. If you have any question, you can always ask me. Tanya cikgu. Okay. Tanya cikgu ataupun nanti kamu boleh juga buka buku. At least kamu buka buku lah masa cuti ni. Kalau ada beberapa soalan, kamu boleh tanya cikgu. Kalau tidak, kita akan jumpa di video skema jawapan. Okay. Nanti cikgu akan semak. Kamu ambil gambar, share dengan cikgu. Cikgu bagi balik. Dan cikgu akan bagi video untuk skema jawapan. Jadi 2 video ni sajalah untuk hari ini.